Okay, Assalamualaikum semua. Okay, ada pun yang nak diniaga kan. Dia bunyi jebok baru tangkap seekor atau boleh tangkap lah 200 ya. Yang agak sangka 1.5 tu lah. Boleh datang tengok video tak dia, minta maaf. Sibuk. Dia buang lumpuh ada tengah. Nak bagi dia elok balik, ni buat anak. Dia mabuk aje, mabuk kampung saja anak dia. Ada dalam 30 ekor yang tu lah. Boleh pilih lah tengok. Sebab saya sibuk bazar tak dan. Lagi pun nak clear sikit buang. Okay, apa-apa boleh kau je. 0335830037. Bunyi jebuk dengan 200 ni. Clear betul ya, clear. Kalau ambil banyak boleh lah. 2 ekor 300. Dalam ni tinggal 4 ekor. Suara sedang ada, suara kecil. Suara besar tak ada. Jarak lebat tu je. Okay, apa-apa boleh rojak. Baju menggantung situ. Okay. Assalamualaikum semua.